Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Keputusan Pilihan Raya Umum ke-14 bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Johor dan Selangor. Saya Tan Sri Osman bin Haji Mahmud, Timbalan Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, dengan ini memaklumkan keputusan Pilihan Raya Umum ke-14 bagi 56 kerusi Dewan Undangan Negeri Johor sehingga jam 1.50 pagi 10 Mei 2018 adalah seperti berikut. Barisan Nasional 16 kerusi, Parti Islam Malaysia PAS 1, Parti Keadilan Rakyat PKR 29, Bebas 0. Keputusan Pilihan Raya Umum ke-14 bagi 56 kerusi Dewan Undangan Negeri Selangor sehingga jam 1.55 pagi 10 Mei 2018 adalah seperti berikut. Barisan Nasional 3, Parti Islam Malaysia PAS 0, Parti Keadilan Rakyat PKR 29. Sekian, terima kasih.